Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Ustaz akan mengajar tahun 3 iaitu mata pelajaran Bahasa Arab KSRA. Jadinya mari kita mulakan. Okey, hari ini kita akan belajar buku teks. Awak boleh buka muka surat 98. Okey, pada muka surat 98 tu kita akan tengok pada cerita tentang kaum Ad. Jadinya Ustaz akan bacakan cerita ini dan Ustaz akan memberikan terjemahan kepada awak semua. Sakana kaum Ad fi jibal. Sakana kaum Ad maksudnya tinggal kaum Ad fi jibal, di gunung. Hum kaumun kafirun, mereka kaum kafir. Wa anzalallahu azab ala qaumi 'ad. Wa anzalallahu azab maksudnya dan Allah turunkan azab ala qaumi 'ad, atas kaum 'ad. Seterusnya kita tengok kepada perenggan yang kedua. Qabla azab yunzirullahu qauma 'ad. Qabla azab maksudnya sebelum azab, yunzirullahu qauma 'ad, Allah telah memberikan amaran kepada kaum 'ad. Fi yaumi awal wujuhum safra, pada hari pertama wujuhuhum wajah-wajah mereka safra, iaitu bertukar menjadi warna kuning. Okey, seterusnya perenggan yang ketiga. Wa fi yaumis sani wujuhuhum hamra. Wa fi yaumis sani maksudnya pada hari yang kedua wujuhuhum wajah mereka hamra, iaitu bertukar menjadi warna merah. Wa fi yaumis salis wujuhuhum sauda. Wa fi yaumis salis, dan pada hari yang ketiga wujuhuhum wajah mereka sauda, iaitu bertukar menjadi warna hitam. Subhanallah. Subhanallah maksudnya maha suci Allah. Okey, itu sahaja daripada Ustaz. Ustaz harap awak semua dah boleh salin terjemahan yang Ustaz berikan sebentar tadi.